KPM Assalamualaikum, selamat petang kepada semua yang menonton kami di Didik TV KPM. Anda sedang menonton Road to Success SPM 2020 bersama saya Nisa K. Baiklah, hari ini seperti biasa kita ada subjek-subjek ataupun kita ada konten-konten yang menarik untuk mereka khususnya yang menduduki peperiksaan SPM 2020. Maklumlah, adik-adik telah pun bercuti selama beberapa hari dan akan kembali menjawab peperiksaan subjek-subjek teras telah pun berlalu akan kembali dengan kertas-kertas peperiksaan yang lain. Maaflah dengan Nisa-Nisa sekali gementar sebab apa? Subjek yang kita akan belajar hari ini merupakan subjek yang sangat-sangat ramai geruni. Betul ke di geruni ni betul-betul takut ke paper uh, subjek kita pada hari ini iaitu matematik tambahan baiklah sebelum tu nisa nak ingatkan kepada semua yang menonton tidak kira di mana sahaja anda berada kekal menjaga SOP kerana kita belum menang melawan COVID-19 anda haruslah sentiasa memakai pelitup muka jaga jarak sosial sekurang-kurangnya berapa Satu meter dan cuci tangan selalu pakai hand sanitizer bila perlu. Baiklah kita pun tak nak buang masa. Agak-agaknya siapa guru yang akan bersama-sama dengan kita untuk subjek matematik tambahan ataupun additional mathematics pada hari ini? Jom kita saksikan profil guru ini. Kita ingin mempersilakan Cikgu Nurbaiti daripada SMK Sierra Sungai Bulu. Assalamualaikum Cikgu. Hai, apa khabar? Hai. Cikgu okey? Okey. Suka sama-sama gementar dengan anak-anak murid yang akan menduduki peperiksaan uh, matematik tambahan pada Uh, hari Rabu, hari Rabu. Berdepan, 10, 10 Mac 10 Mac mungkin yang duduk di hadapan TV yang akan bersama-sama kita adalah mereka yang akan menduduki peperiksaan ini tak lama dah lagi cikgu lagi 2 mm. 3 hari mereka mm. pun mungkin sedang melakukan Persiapan yang terakhir jadi sebab itu kami berada di sini dengan cikgu Baiti okey semua sihat alhamdulillah ya agak-agak uh, dengan anak-anak murid yang akan bersama-sama dengan kita tidak lama lagi ni cikgu tadi saya baca moto cikgu kami pasti menang kita mesti menang kita mesti menang ya yeah, dalam pada nak menang, dengan kertas peperiksaan dan juga dengan kita punya COVID-19. Cikgu saya nak jemput cikgu ke meja sana. Ha ah. -ha. Saya nak tunjukkan cikgulah kita sama-sama berkongsi dengan pelajar-pelajar kita apabila kita sudah berada dalam jarak jaga jarak sosial 1 meter, kita nak membuka mask ya di, di luar sana, kita buka. Jangan lupa untuk menjaga kebersihan mask anda. Kalau dah kotor, bawa mask lebih dan kalau masih boleh dipakai semula, simpan di dalam bekas yang khas. Silakan cikgu. Ha, kalau cikgu, cikgu ada macam bag zip macam tu, boleh letak dalam poket plastik ataupun bekas yang ada ni supaya kita boleh gunakan kembali. Macam yang saya sebut tadi, kalau dah kotor, jangan ulang pakai. Eloklah pakai mask yang baru dan kita gunakan hand sanitizer. Silakan cikgu. Ha, pakai bila perlu, bawa saiz poket tu untuk bawa ke mana sahaja. Baiklah, mungkin kita boleh berbuat sedikitlah cikgu mengenai Subjek kita pada hari ini iaitu matematik tambahan. Saya ada sebut tadi, matematik tambahan ni digeruni cikgu. Saya dulu pun kalau tanya, tak dapat nak ingatlah tahun 2008 SPM tu betul ke cikgu ramai yang takut dengan matematik tambahan ni? Uh, sebenarnya kalau yeah. kita dah belajar, yeah. uh, kita faham, faham, jadi kita akan rasa enjoy so kita akan automatically akan membuat latihan tersebut sendiri. Hmm. Sebenarnya satu subjek yang sangat seronok kerana yeah. dia akan memberikan uh, anda semua berfikir ya, dan yeah. dia salah satu komponen subjek STEM. Ya, yes. hmm. tak kenal maka tak cinta yeah, cikgu betul. Kalau dah kenal nanti bercinta lah kita dengan matematik tambahan Maklumlah kita kena faham Jadi bila cikgu mengajar, bila cikgu bagi tips atau apa-apa teknik yang dia ajar tu Beri perhatian, sediakan pen dan kertas yang menonton dengan kita di rumah pun Boleh sama-sama buat aktiviti dengan kita Baiklah cikgu, itu kata-kata orang kata saya lah yang katanya matematik tambahan ni digeruni Kita nak tahu apa kata murid-murid di luar sana mengenai subjek matematik tambahan apa kata mereka? Jom kita tengok. Didik TV KPM Selamat sejahtera, nama saya Lomiting, merupakan calon SPM 2020. Kegemaran subjek saya adalah Adnet. Terdapat pelbagai bab yang saya minati dalam subjek ini seperti vektor, nombor intek, bersama Bersamaan serentak, persamaan konsertik dan hukum linear. Manakala bak yang memberikan cabaran kepada saya adalah bak pengambilan dan perbezaan. Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Nama saya ialah Faisha dan saya binti Mohd Osman dan saya adalah salah seorang pelajar BK SPM bagi tahun 2020. Salah satu subjek kegemaran saya ialah matematik tambahan. Subjek kegemaran saya untuk subjek matematik tambahan ini ialah indeks dan logarima, hukum linear, uh, matematik koordinat dan pembezaan. Cabaran saya dalam mempelajari matematik tambahan ni ialah memahami konsep dan penelitian jalan kerja. Maksudnya, jika ada kecualian dalam jalan, jalan kerja yang dilakukan, ia akan memberi kesan kepada jawapan akhir Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Nama saya Cik Mira binti Mama Ali dan saya merupakan calon SPM 2020. Bagi saya, subjek matematik tambahan ini agak susah dan mencabar sebab kita kena faham Concept mathematics Hello, my name is Steven Kit, and I'm one of the candidates for SPM 2020. Additional Mathematics is one of my favorite subjects at school, and my favorite subtopic are integration, linear law, social of triangle, and index number. The challenge in studying at maths is you have to memorize the concept and you have to know on how to apply them. Thank you. Didi TV KPM. Itu dia cikgu ada yang kata agak susah dan mencabar tetapi kena faham konsep dan teknik barulah boleh menjawab dengan mudah. Ada yang kata ini adalah mata pelajaran kegemaran. Ada yang suka indeks dan logaritma. Wah saya pun kalau senarakan apa bahagian saya suka mungkin ada tapi tak tak teringatlah cikgu. Ah maklum dah dah lama meninggalkan alam persekolahan. Mungkin hari ini saya akan sama-sama ulang kaji sama-sama dengan adik-adik kita yang akan bersama-sama dengan kita di Google Meet dan juga di rumah yang di rumah mungkin apa buku teks yang mereka boleh rujuk cikgu untuk kita punya perbincangan pada hari ini. Ah uh, selalunya bila dah uh, pecutan ni yeah. uh, memang diorang orang ada saya selalu pakai kitab lah, so, kitab, ya. yang kitab beda -beda saya. jadi mereka akan merujuk lah kalau untuk, -untuk beberapa konsep yang mereka terlupa ke. Mm -hmm. Tapi selalunya mereka akan terus buat latih tubi lah, dah nak SPM dah kan. B. Yeah. Saya sebenarnya berminat nak tahu, uh, memandangkan uh, batch 2020 ni merupakan batch terakhir yang akan menjawab SPM 2020 Additional Mathematics dalam uh, KBSM. Uh, maklumlah tahun depan dah mula guna KSSM kan cikgu kan? Uh, jadi apa uh, format yang peperiksaan yang mereka akan uh, jawab ni cikgu? Okey, nanti kita akan tengok pada slide lah. Haa, cikgu Aha. ada kongsikan banyak slide pada hari ini. Jadi, tolong beri perhatian. Tolong kekal peka dan juga fokus dengan pelajaran kita pada hari ini. Yang di rumah mungkin bolehlah sediakan air di sebelah supaya bila kita dah bermula belajar, mula menjawab dan tips percutan akhirnya cikgu ya. Lagi 2 tiga hari ini boleh kekal, orang kata apa, tak ke mana-mana hmm. lah. Tak adalah kita terlepas mana-mana bahagian untuk subjek masih kita. Masih tak terlambat lagi masih lah. Masih tak terlambat lagi. Betul cikgu, masih tak terlambat lagi. Hmm. Mungkin ada yang rasa, alamak, hmm, esok dah Pen... Jangan risau. Jangan risau. Apa cikgu nak katakan kepada mereka yang risau ni yang bersedia hmm. dengan kita pada hari ini. Jangan risau, kita masih ada lagi dua hari. Hari hmm. ini anda tengok slide, kita punya perbincangan. Okay, yang penting kita masih ada masa lagi sebelum 10 Mac. Yeah, selama satu jam setengah ini pelbagai tips saya dengar tadi. Wah, cikgu dah sediakan bermacam-macam tips dan teknik untuk anda uh, membantu anda menjawab kertas peperiksaan matematik tambahan. Saya pun hanya tak sabar nak tengok apa yang cikgu nak kongsikan, tips yang mungkin saya boleh kongsikan dengan rakan-rakan saya, adik-adik ke saudara mara yang akan menghadapi peperiksaan additional matematik ataupun matematik tambahan pada 10 Mac ini. Kertas satu dan kertas dua cikgu ya? Ya, betul. Ha, satu hari tu memang additional matematik je lah. Ya? Hmm. And math sahaja. Jadi khas untuk mereka yang mengambil peperiksaan ini, satu hari itulah yang anda akan curahkan segala ilmu yang cikgu dah ajar, teknik yang cikgu dah turunkan, petua-petua. Mungkin ada rahsia tak Chegou. Agak-agak ada kerahsiaan tak yang akan dikongsikan. Nanti. Nanti. Cikgu nak simpan dahulu. Saya dari tadi cuba korek. Cikgu nak simpan dahulu. Okaylah, baiklah, mungkin kita akan uh, kembali selepas ini. Sebab cikgu pun tak sabar nak mulakan slide. Dan kita akan berkenalan dengan rakan-rakan... ...yang akan bersama dengan kita sebentar lagi. Siapa agaknya yang akan berada di Google Meet... ...untuk sama-sama uh, memecut hari ini... ...kepada tarikh 10 Mac nanti. Tips dan sebagainya. Kita tonton selepas ini. Jangan jangan ke mana-mana, okey? TV KPM. Hai, saya Alvin Chong. Nak wish semua pelajar-pelajar sekolah selamat kembali ke sekolah. Abang Alvin ingatkan semua pelajaran sangat penting dalam kehidupan. Supaya kita boleh berfikir dengan cara yang kritikal, menilai baik dan buruk dan supaya kita boleh jadi insan yang berguna. Adik-adik, belajar sungguh-sungguh dan stay in school. Assalamualaikum, saya Din, penyampai Radio Hall FM kepada adik-adik yang duduki pemeriksaan sijil pelajaran Malaysia. Abang Din doakan semoga dapat fokus teliti jawab exam tu, dapat jawab semua dengan terbaik dan semoga mendapat keberkatan daripada guru, ibu bapa. Itu penting, doa berpenting penting dan semoga mendapat result yang cemerlang dalam SPM. Amin. Tulak. Hai kepada semua adik-adik Abang Dati yang masih bersekolah dan bakal go back to school. Harap uh, harap korang excited sebab dapat pergi sekolah balik ni. Hopefully you guys akan manfaatkan sepenuhnya segala jenis pembelajaran yang korang boleh dapat kat sekolah. Tak kisahlah dari segi akademik ke, dari segi moral ke atau apa saja aspek kehidupan ni. Sebab ni semua yang akan menjadikan korang seorang yang berjaya, berguna dan diserangi di masa akan datang. Satu lagi, trust me, masa persekolahan ni is the best time of your life yang once dah berlalu tak takkan dapat balik dah. So, make sure to enjoy it while it lasts and study smart. Bye guys, good luck. Dede TV KPM. Waktu persekolahan adalah waktu yang paling enjoy. Jadi enjoy lah ya adik-adik. Uh, waktu jawab perperiksaan anda akan ingat kenangan ini semua. Dan cikgu nampaknya kita tidak berdua sahaja di studio ini. Kita jaga jarak sosial dengan kita buat Google Meet cikgu. Dengan adik-adik daripada SMK Siara Masungan Buloh. Jom kita perkenalkan mereka. Hai. Ha, munculkan diri anda adik-adik ya hai Assalamualaikum hai semua okey ha, buka mic masing-masing hai macam mana semua ini calon-calon SPM 2020 ya, ya betul. yang akan mengambil peperiksaan pada 10 Mac ini macam mana perasaan semua okey berdebar kalau agak-agak bersedia dengan kertas berdebar, ha, berdebar lah agak-agak bersedia boleh beri thumbs up kepada Nisa kalau dah bersedia untuk 10 Mac ini eh ada yang tak bersedia ke? Okey, okey baiklah. Cikgu mungkin kita boleh berkenalan sekejap dengan adik-adik kita ni. Ni semua murid-murid cikgu ya. Yeah, ah, silakan cikgu. Siapa yang ada dengan kita? Okey, boleh perkenalkan diri masing-masing? Ah, kita mulakan dengan Lee Oscar di atas sana. Uh, you boleh turn on microphone you ya. Okey. Uh, selamat sejahtera. Nama saya Ngan Kit daripada sekolah Sikai Sarawak. Okey, baiklah. Seterusnya kita perkenalkan diri kepada Cik Munirah ya di sebelah sana. Selamat sejahtera. Nama saya Cik Munirah binti Muhammad Ali daripada SMK Seram. Silakan. Um, nama saya Nur Anlida daripada SMK Seram. Okey, seterusnya. Silakan ikutlah. Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Nama saya Mama Iqbal daripada SMK Seramas. Ya. Seterusnya... Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Nama saya Farisha Damia daripada SMK Seramas. Dan yang terakhir, siapa rakan kita ni? Selamat sejahtera. Nama saya Lomating daripada SMK Seramas. Ya, terima kasih adik-adik daripada SMK Siam Mas. Uh, adik-adik dapat lihat ya di rumah mereka semua letakkan tangan di dada di mana kita mengamalkan norma baharu. Nanti di sekolah boleh ucap selamat pada cikgu letak tangan di dada. Begitu. Baiklah cikgu, agaknya kita ni nak betul-betul memecut lagi dua hari. Ada yang berdebar, ada yang macam saya dah bersedia. Jadi betul ke mereka dah bersedia? Kita teruskan cikgu, silakan. Okey, uh, Alhamdulillah pada hari ini kita akan uh, berada pada slot percutan and maths. Okey, ni uh, ini berdata saya. Okey, tarikh peperiksaan 10 Mac, kod kertas ialah 3472. Okey, format peperiksaan seperti yang anda sedia maklum. Okey, bilangan kertas kita ada dua lah. Kertas satu, peruntukan masa 2 jam. Kertas dua, 2 jam 30 minit. Kertas satu ada 25 soalan, wajib jawab semua. Okey, kertas dua pula terbahagi kepada uh, tiga bahagian. Uh, bahagian A enam soalan jawab semua. Bahagian B jawab empat soalan daripada lima dan bahagian C jawab dua soalan daripada empat. Uh, di mana anda nak menjawab soalan uh, menjawab kertas satu dalam kertas soalan dan kertas dua dalam buku jawapan. Jadi ingat perkara penting baca soalan dengan teliti okey ikut arahan mulakan dengan soalan kegemaran anda okey tunjukkan jalan kerja dengan jelas kerana jalan kerja membantu anda mendapatkan markah okey pilih rumus yang betul bukan salin rumus memasukkan ke dalam rumus yang betul menggantikan jawapan akhir mestilah dalam bentuk termudah contohnya 2/4 kita boleh kecilkan jadi 1/2 dan jawapan akhir hendaklah betul untuk empat angka bererti. Atau ikut arahan yang diberikan dalam soalan. Ha, contoh arahan, hitungkan guna pi sama dengan 3.142. Kena gunalah. Jangan tekan kalkulator punya simbol pi. Kena guna 3.142. Okey, matlamat cikgu pada hari ini ialah... ...untuk mengimbas kembali beberapa tajuk. Okey, sebagai persediaanlah. Jadi, dekat sini... Okey sebelum uh, peperiksaan okey anda dah semua tahu ada 21 bab dan kita nak tahu apa dimaksudkan dengan kuasai tajuk. Okey kuasai tajuk dekat sini ialah kita tahu semua kandungan tajuk terutama tajuk pilihan anda. Okey istilah kata kunci, kemahiran, konsep. Uh, dalam peperiksaan kadang-kadang uh, murid tidak faham soalan apa yang dimaksudkan dengan memahami soalan? Okey. Iaitu sebenarnya apa yang diberi, apa yang dicari. Okey. Uh, murid saya, saya nak tanya, okey, berapakah rumus yang diberikan dalam kertas soalan? Okey, siapa nak jawab? Ah uh, 52 chef. Okey, bagus. 53. Tanya eh, kita ada 52 formula rumus dan ada yang diberi dan ada juga yang dihafal. Okey. Jadi sekarang ni kita akan membincangkan beberapa tajuk untuk mengimbas kembali. Okey, dah bersedia? Murid sekalian? Yes. Okey. Okey, jadi ini ialah bab fungsi. Okey, rajah menunjukkan hubungan antara set M dan N. Okey. Uh, saya minta uh, murid sekalian untuk menjawab uh, soalan A dan B ini semua terus ambil pen dan kertas cikgu. okey jawab jawab saya nak dia jawab ke tulis n okey mana x saya nisa pun boleh jawab sebenarnya ya. sebab dia macam uh, ikut apa uh, pola kan pola pola kita ya, boleh ya, baca aja saya kena perhatikan betul-betul Mungkin okay, cikgu ada perkara yang nak kongsikan sementara mereka menjawab soalan. Okey seperti yang kita tahu ya. dalam bab fungsi ini ada pelbagai soalan boleh ditanya. Ya. Ha. Okay. yang nombor satu tu mungkin cikgu apa boleh jelaskan nilai k tu sebab saya nampak ada dua anak. Ah ini ah ya. Jadi a murid dia akan cuba teka. Ya. berdasarkan pola negatif -4 pergi 17. Ah ya. ha. ini jadi dia akan cubalah meneka apa nilai k tersebut. Ha dia daripada k. pattern yang diberi objek kepada image. Kalau soalan uh, fungsi ni biasa keluar di kertas berapa cikgu? Uh, dia boleh keluar kertas satu dan yeah. kertas dua. Yeah. kertas yeah. satu tu selalunya akan keluar lah kebiasaannya. Mm. Kertas dua tu mungkin. Mm. Nah, kita tak pastilah. Yeah. Okay. Ada tak di antara kawan-kawan kita yang dah sudah menjawab soalan? Okay, Uang, sudah mana tu ada yang jawab laju dan pantas ke? Okay, so, kita Saya masih tengok. lagi mengira ni. Ya, okey, alamak. Terbagi soalan. Okey, okey. Sekarang ni adakah anda semua dapat jawapan seperti yang dipaparkan? Nilai K berapa anda dapat? 10. Okey, bagus. Okey, julat hubungan? 5 10 17. 17. Okey, dekat sini jangan lupa curly braces. Okey, jangan tertinggal curly braces. Okey, jenis hubungan? Banyak kepada banyak satu. Okey, banyak kepada satu. Kalau tengok ini macam ada tanda lebih besar. Selalunya tipsnya kalau kita nampak simbol macam ni kita tahu banyak kepada satu. Okey, imej bagi negatif tiga? Sepuluh. Sepuluh. Okey, objek bagi tujuh belas? Negatif empat, empat. Okey, ungkapkan hubungan ini itu dalam bentuk pasangan tertib. Okey, siapa nak jawab? Negatif empat, tujuh belas. Negatif tiga, sepuluh. Negatif dua, lima. Dua, lima. Tiga, sepuluh. Empat, tujuh belas. Okey, terima kasih Farisha. Jangan lupa sekali lagi, keli braces kat sini. Okey, jadi macam saya bercakap dengan host tadi, uh, pelbagai soalan boleh ditanya. Okey, selain daripada itu, okey, senarai semak yang penting ialah dalam bab fungsi kita tengok kita ada hubungan. Dekat sini anda tahu anda boleh mewakilkan suatu hubungan, menentukan domain, kodomain, objek, imej, julat, jenis hubungan dan fungsi mutlak. Fungsi, apa itu fungsi? Tata tanda fungsi, menentukan imej suatu fungsi apabila objek diberi dan sebaliknya. Fungsi gubahan. Bagaimana pula nak cari fungsi gubahan? Okey, mencari satu fungsi jika diberi fungsi gubahan dan salah satu fungsinya. Ha, kena tahulah. Fungsi songsang. Okey, mencari nilai dalam domain yang sepadan dengan sesuatu nilai dalam julat melalui pemetaan songsangan apabila fungsi diberi. Ha, bagaimana nak cari fungsi songsang secara algebra dan syarat kewujudan fungsi songsang? Ha, ini perkara yang ha, pelajar perlu kuasai itu yang saya masukkan dengan kuasai tajuk hmm. tadi. Okey. Boleh kita pergi ke bab seterusnya iaitu persamaan kuadratik. Boleh murid? Okey. Okey. Okay, cuba jawab. Saya pun sama berdebar ni cikgu. <laughs> Macam saya pula yang nak duduk perperiksaan ni. Adik-adik kita sedang menjawab soalan yang berbunyi 2x kuasa 2 ah, okay. m persamaan kuadratik 2x kuasa 2 mx kuasa 2 4, 4 dalam, dalam kurungan, kurungan x tambah, dua, x tambah tutup 2 tutup kurungan mempunyai dua punca berbeza dua punca cari berbeza. julat nilai m Cikgu, saya nak tanya kalau soalan macam ni dia akan ada satu kata kunci yang membuatkan yeah. pelajar tahu Betul. oh ini apa yang Betul. dia tanya. Betul. Itulah yeah. saya kita tadi kita dah cakap kan. Yeah. Pelajar perlu tahu istilah kata kunci. Kata kunci. Ha, jadi dekat sini ada kata kunci menyebabkan dia tahu hmm. apa langkah seterusnya. Okey. Saya dah nampak tapi saya tak pasti. Takut nanti salah nanti alamak. tak apa kita sama-sama belajar ya. Yang kalau jawab soalan soalan tu salah macam Nisa, tak apa kita sama belajar. Saya rasa kata kunci dia mungkin uh, dia ada dua punca berbeza. Betul. Bagus. Betul. <laughs> Dua punca berkesanlah yeah, kata betul. kunci jadi itu yang membantu uh, pelajar murid-murid uh, ha. murid untuk mengetahui apa yang dicari langkah ulis. seterusnya. Langkah seterusnya. Ha. Ada yang dah siap ke? Okey, boleh uh, paparkan jawapan bagi siapa yang dah siap? Siapa yang dah tulis tu boleh tunjuk jawapan di skrin anda. Wah. Saya baru baris kedua, cikgu. Mereka dah di bawah sana. Okey, okey. Okay. Okay. Maknanya kita tengok mm -hmm. jawapan Okey dekat sini ha, kata kunci tadi kita kata kata kunci kan mempunyai dua punca berbeza atau has two different roots. Okey jadi bila ada kata kunci kita terus tahu kita kena guna rumus B kuasa 2 tolak 4 AC lebih besar dari kosong. Yeah. Ha, tapi ini adalah persamaan kuadratik jadi kita kena samakan dulu dengan kosong lepas tu A kita ialah sebelah X kuasa 2 iaitu 2 tolak M. Okey, B kita sebelah X dan C kita tak ada huruf X dekat sebelah lah. Hmm. Dan bila kita dah tahu apa A, B dan C, kita menggantikan ke dalam rumus dengan betul. Okey, dan itulah itulah kita akan dapat jawapan M lebih besar daripada 3 per 2. Yeah. Okey, boleh? Masih boleh murid -murid? mengikuti? Boleh? yang, dia, yang okay. di rumah pun diharap masih mengikuti sama macam saya sedikit pelan tapi uh, tak mengapa kita sama-sama hmm, belajar. okay. Okey, bab seterusnya fungsi kuadratik. Okey, jadi kalau anda tengok rajah menunjukkan graf y a X tolak P kuasa 2 tambah Q. Okay, ini adalah bentuk vertex. Eh? Dengan keadaan A, P dan Q ialah pemalar. Garis lurus Y sama dengan negatif 8 ialah tangent kepada lengkung pada titik H. Okay? Jadi nyatakan koordinat H cari nilai a Soalan begini akan ada kata kunci juga kan cikgu kan di mana ah, dia yeah. dah beri Daripada pada maklumat ni maklumat. dia akan yeah. dapat tafsirkan graf ya yeah. Yang di rumah sama-sama melukislah ah ha, kita punya tu lah berapa ada ada informasi apa yang ada di sana y sama dengan okey wah cuba-cuba saya cuba Saya kena compete dengan kelajuan murid-murid ni Baiklah. Biasa soalan begini, kalau keluar di kertas dua, mereka akan melampirkan ini kertas satu. Biasa kertas, kertas satu, ha, tiga markah. Ha, tiga markah. Jadi ha. mereka akan jawab secara objektif. dalam dalam dia objektif sesuatu. Jadi dalam kertas soalan, Dalam kertas soalan. Ha. tapi dia kena buat jalan kerja lah. Sebab membantu kerja. dia dapat markah lah. Hmm. Kalau dia ada silap mana mana kan, tapi kalau konsep betul, hmm. okay. Jadi dia kena jalan kerja juga lah. Hmm. Okay. Kalau jalan kerja lah cikgu, boleh katakan tiba-tiba jalan kerja tu tak berapa tepat tapi jawapan akhir dia tepat. Macam mana cikgu? Uh, uh sebenarnya itu bergantung pada sistem lembaga peperiksaan. Jadi yeah. kita tak tahu uh, tahun ni macam mana sistem dia. Yeah. Jadi kita tak boleh nak cakap benda yang tidak betul, men menjanjikan apa-apa yeah. Kan. Ha -ha. Ada yang dah siap? Nampak okay. semua dah Adian bersedia siap? nak jawab? Okay. Jadi boleh angkat so, uh, jawapan uh, okay. anda. Apa koordinat H? Boleh sebutkan pada saya koordinat H? Siapa boleh sebutkan koordinat ah, sebutkan H? ]kan. 3, negatif 8. Okey, 3, negatif 8. -8. Okey, kita tengok. Okey, dekat sini. Seperti anda ketahui tadi. Okey. Hmm. Bentuk vertex. Ini bentuk vertex. Okey, graf senyum. Okey, jadi. H, H kat sini adalah di tengah-tengah tau. Simetri. Jadi. X sama dengan negatif 1 campur 7 bahagi 2 sama dengan 3. Jadi X sama dengan 3. Dan dalam slide ini juga dinyatakan Y sama dengan negatif 8 tangent. Kita tahu kalau garis tangent kepada lengkung dekat sinilah Y sama dengan negatif 8. Jadi itulah koordinat H 3 negatif 8. Diingatkan kalau koordinat tolong buat bracket. Okey. Dan yang B pula, nyatakan nilai A. Okey, nyatakan nilai A. Saya, kita ada tiga koordinat. Nampak kat sini negatif 1, kosong. 70 dengan H tadi 3 negatif 8. Kenapa kita tidak menggantikan 3 negatif 8 ke dalam persamaan vertex kita ni? Sebab bila kita gantikan 3, kita akan dapat nilai kosong dan kita tak dapatlah jawapan untuk A. Ha, jadi, dekat sini uh, cikgu pilih satu je koordinat iaitu tujuh kosong. Dan bila ganti, uh, cikgu dapat jawapan A sama dengan satu per dua. Semua okey ya? Okey, semua boleh lagi? Boleh kita teruskan kepada soalan seterusnya? Bersenyum okay, jana anak murid cikgu. <laughs> okey, jadi apa yang penting dalam bab persamaan kuadratik? Okay, kalau kaedah menentukan punca, awak kena tahulah penggantian, pemfaktoran penyempurnaan kuasa dua ataupun completing the square rumus kuadratik buat betul-betul rumus kuadratik ni okey pembentukan persamaan kuadratik persamaan umum x kuasa dua tolak hasil tambah punca x tambah hasil darab punca sama dengan kosong soalan yang dia boleh tanya okey mungkin dia bagi dua punca baru dua punca atau dia bagi salah satu punca atau dia minta diberi punca-punca baharu. Okey, kalau penentuan jenis punca pula, ada tiga lah formula kat sini. Kalau dua punca berbeza, B kuasa 2 tolak 4AC lebih besar dari kosong. Kalau dua punca sama, B kuasa 2 tolak 4AC sama dengan kosong. Kalau tiada punca, B kuasa 2 tolak 4AC kurang kosong. Okey, kalau bab uh, fungsi kuadratik kita tahu ada dua jenis graf. Ini graf senyum, ini pula graf masam. Sebenarnya graf senyum ni adalah A lebih besar daripada kosong nilainya. Ini pula A kurang daripada kosong. Ini adalah paksi simetri. Okey, hubungan antara pembeza layan dengan kedudukan graf kita kena tahulah kalau lebih besar daripada kosong macam mana. Sama dengan kosong macam mana? Kurang daripada kosong macam mana? Okey, nilai minimum dan nilai maksimum. Okey, ini bentuk vertex. Bila kita tahu A kita lebih besar dari kosong, kita tahu nilai minimum kita ialah Q. Dan apabila X sama dengan negatif P. Kalau graf kita A kurang dari kosong, nilai maksimum, Q ni dah jadi nilai maksimum pula apabila X sama dengan negatif P. Okey, faham? Murid-murid? Faham, Chef. Okey, seorang je. Faham. Okey, boleh kita teruskan kemudian. Ah, ha, Ini, bug favorite tadi Farisha sebut. Indeks yeah. Index dan logaritma. Okey, saya minta anda semua buat soalan indeks dan logaritma. Saya sama sekali terdiam Cikgu nak menjawab soalan punya pasal. Ha, diharapkan yang penonton di rumah pun sama-sama buat latihan tubi yang diberikan oleh Cikgu Nubaiti. Kita tengok jawapan. Ha, boleh sama -sama cuba sama -sama di rumah. Sama-sama buat. Sama-sama ha, buat. Sama-sama lah, ya. buat. Ha, buat. Ha, buat dengan rakan-rakan kita daripada SMK Seremas. Semua terus fokus masing-masing. Macam mana agaknya fokus. Uh, ini latihan tubi. Nanti jawab soalan nanti mukanya macam mana nanti. Berkerut-kerut dahi menjawabnya ya jangan risau nanti jangan risau. masuk sekolah ikut SOP yang ditetapkan kan masih banyak soalan agak-agaknya satu soalan berapa lama masa yang pelajar murid boleh habiskan masa dekat satu soalan tu cikgu ah dia tengok kalau soalan kebat dia akan Masa lama lebih sikit. Lama ha, jadi kita uh, kalau dah nak pecutan ni selalunya setiap pelajar dia ada peruntukan uh, masa masing-masing. Dia tahulah yeah. macam mana dia nak anggarkan berapa minit dia buat. Mm -hmm. ha, selalunya kita akan cakap uh, tiga markah, tiga minit itu ikut kelajuan lah. Yeah. Tapi kalau kehebat dia akan baca lagi lebih data-data yeah. ni kan. Okey dah sudah? Adian dah sudah? Dah Encik. Okey, okay. jadi kalau kita tengok kat sini, diberi log 8 asas X sama dengan M. Mm -hmm. Soalan A, kalau anda tengok, log 64 asas X. Okey, asasnya sama. Okey, asasnya sama, anda kena uh, fikir. 64. Okey, 64 ni, 8 ni kita nak jadikan apa 64? Anda tahulah, 8 kuasa 2. Dua. Jadi, kita akan apply hukum log kat sini. 2 ni bawa turun ke bawah. Okey. Jadi log 8 asas X ini. Okey. Sama dengan hin yang diberi. Selalu saya panggil ini hin. Okey. Jadi ini adalah M. Okey. Itulah 2 M. Okey. Bagi soalan B pula. Ha, dekat sini jelas log 512 X kuasa 2 asas 8. Okey. Tapi hin diberi adalah asas X. Jadi perkara pertama pelajar perlu buat ialah tukar asas. Ha macam mana nak tukar asas 512x kuasa 2 per dengan ha, kita nak asas x kan jadi kita tukar kat sini asas x lah lepas tu per dengan log 8 asas x. Ah ha, dekat sini kita apply lagi hukum log iaitu darab. Ha, darab. Darab jadi apa? Tam Tambah. Bah. Okey, darab jadi tambah. Okey, dekat sini kita teka lagi. Boleh tak 512 ni kita kaitkan dengan 8? Oh, rupanya 8 kuasa 3 kuasa ni 512. Yeah. Dan, okey, kita tahu bila kuasa, hukum lagi kita apply lagi, kita turunkan ke bawah. Mm -hmm. Okey, dan dekat sini kita boleh gantikan log 8 asas X atau M. Jadi, jawapan dia 3M campur 2 per M. Adakah murid-murid dapat jawapan yang sama dengan saya? Hmm, dapat je. Dapat. Okey, bagus. Tahniah. Anda pasti. Anda pasti. Okay. Ya, betul lah tu. Okey. Boleh kita teruskan lagi? Silakan cikgu. Okay. Okey. Jadi dalam bab indeks dengan logaritma, okey, apa yang anda perlu tahu kalau soalan menyebabkan selesaikan persamaan melibatkan indeks, kena tahu hukum indeks, adakah sama asas, tak sama asas. Kalau tak sama asas, kita tahu kita guna log. Kadang-kadang kita memfakturkan. Okey, kalau selesaikan persamaan melibatkan log pun sama. Adakah sama asas, lain asas dan kita mesti aplikan hukum log. Kadang-kadang kalau dalam logarima soalan dia adalah ungkapkan dalam sebutan. Jadi kita mesti applykanlah semua hukum log yang kita belajar. Mm -hmm. Ah ha, dekat sini n sama dengan a kuasa x, kalau kita tukar kepada log dia akan jadi log n asas a sama dengan x. Ha, ini ni adalah tukar asas. Okey, kalau tukar asas kita nak base yang kita nak. Jadi log B ke atas ni log B asasi per dengan log A asasi dengan syarat A lebih besar daripada kosong dan A tidak sama dengan satu. satu. Masih lagi boleh mengikuti anak murid? Boleh lagi? Masih okay okay, lagi okey. Okey. Ini adalah bab uh, sukatan membulat. Okey sukata membulat eh kat sini okey saya bacakan sedikit soalannya rajah menunjukkan sektor OPQ berpusat O dengan jejari 21 cm titik R pada OP dengan nisbah OR nisbah OP sama dengan 4 nisbah 7 okey guna pi tadi kan kita cakap ikut arahan tadi kan ah yeah. ha, dah dinyatakan pi sama dengan 3.142 Ha, soalannya hitung nilai theta dalam radian perimeter kawasan belurit, nilah kawasan belurit, luas kawasan belurit. Okey. Soalan ni uh, memberi uh, markah yang banyak. Berapa tu cikgu? Ha. Uh, soalan ni uh, dia boleh beri dalam uh, 8 ke 10 markah. 8 hmm. ke 10 markah jadi walaupun nampak simple yeah. tapi dia soalan uh, Soalannya ada tiket yang... tapi so, uh, jaw jawapan yang banyak tu yang kita hmm. nak kena tackle cikgu kan yeah, supaya betul. dekat situlah kita score. Hmm. Tadi saya ada baca uh, memilih uh, soalan kegemaran terlebih dahulu. Kenapa cikgu mungkin boleh kongsikan sikit? Uh, contohnya yeah. uh, dalam kertas dua mm -hmm. uh, pelajar dia akan uh, memilih bahagian C dahulu kerana yeah. lebih mudah. Uh, jadi Uh, dia, dia, kita tak nak kelangkabut. Jadi kita akan yeah. cakap uh, mulakan dengan soalan kegemaran. Uh, jadi bila soalan kegemaran dia buat jadi dia akan rasa ah uh, tenang, masih dalam peperiksaan mm -hmm. boleh menjawab soalan-soalan Selalunya mereka akan menjawab soalan dalam bahagian C dahululah. Mm -hmm. uh, dalam buku jawapan. Ya. Yeah. Mm -hmm. yang Ada sudah? Dan selalunya kalau soalan yang panjang ni memang memakan masa. Ya, yeah, memakan masa, lah. sedikit. masa, ha. masa tak sikit. Tak mengapa, tak mengapa. Tadi bahagian C ada empat soalan di mana pelajar, murid jawab. perlu memilih dua, dua. sahaja. Tapi kalau, boleh jawab semua kalau ada peruntukan aa, masa lah. Kalau yakin, jawab, kalau pelajar jawab semua tu. Nanti dia akan kira markah daripada Kita akan pilih yang terbaik, yang terbaik. Ah ha. ha. jadi Marka kalau Markah dalam matematik tambahan ni yeah. kertas 1 campur kertas 2 ialah 180 markah. Mm -hmm. ha. 80 kertas 1, kertas 2 100 markah. 100 markah. Dekat sini saja dah mungkin 8 ke 10 markah. Jadi tak termasuk kertas 1 ha. lagi ya. Ada lagi, lagi kertas 1 ah. Ya, mungkin boleh fokus pada uh, soalan yang anda yakin jawab supaya macam cikgu katakan hmm. tadi lebih tenang, bila dah confident okey tadi dah boleh jawab, yang seterusnya tu lebih kita kata apa? Bersedia. Okey. Apa seterusnya? Hmm. Ah, kalau saya dah nangis kot kat situ. Jangan nangis ya adik-adik yang menjawab soalan peperiksaan. Tenang-tenang je ya. Cikgu pun hari ini banyak tips yang dikongsikan. Biasa di soalan yang begini. Ah, Okey. Kita dah... tengok dulu. Berapa oh, jawapan nilai teta? Silakan. Nilai teta berapa anda dapat? 0.9627 radian. Okey. Okey. Okay, kita tengok eh untuk Betul soalan seka. A. Okay. Dari dari uh, gambar rajah tadi, okay, sebenarnya kita guna konsep perkadaran. Okay. Diberi jejari 21 tapi dibagi nisbah 4, 3. Jadi 21 kat sini bahagi 7. Jadi anda dapat tiga. Yeah. Tiga darab empat, dua belas. Jadi kita tahulah OR ni dua belas cm. Tiga yeah. darab tiga, sembilan. Kita tahulah RP ni sembilan. Daripada perkadaran ni, saya keluarkan kepada segi tiga bersudut tegak. Bila segi tiga bersudut tegak, kita nak cari sudut, kita boleh guna Sokatoa. Jadi kat sini anda nampak kita ada sebelahan dengan Hypertenis. Jadi kita guna uh, cos theta. Cos theta sama dengan sebelahan per hipertenis. Okey, anda semua akan dapat 55.15 darjah. Ingat, bab ini kita mesti menggunakan unit radian. Jadi, jangan lupa tukar kepada unit radian. 55.15 per 180 darab 3.142. Ikut arahan. arahan. Tadi kan kita dah cakap pi sama dengan 3.142. Dan dekat sini pun jangan lupa 4 angka bererti. Jadi 0.9627. Okey, perimeter pula bagaimana murid-murid? Berapa jawapan anda? 46.45. Okey. Ah ha, dekat sini saya nak bagi tips sikit. Okey, kalau perimeter kita tahu perimeter kawasan berlorek, jadi kita senaraikan atau saya cakap dengan ah uh, selalunya pelajar-pelajar kita listkan apa yang kita nak RP campur PQ, campur QR. Jadi RP tadi, kalau kita tengok, kita tahu RP kita 9. Okey, kalau RPQ lengkok, lengkok kena guna formula R theta. Jadi R anda 21, theta 0.9627. Dan QR kalau kita tengok tadi, kita punya segitiga yang kita keluarkan. Nampak tak? Ini kita boleh guna teorem Pythagoras. Okay? Jadi 21 kuasa 2 tolak 12 kuasa 2 punca kuasa. Ha, jadi, kita pun tambah dapatlah jawapan 46.45 cm. Okey, bagaimana pula dengan luas murid-murid? Uh, 108.82 cm2. Okey, kita tengok. Okey, luas pun saya ada tips. Okey, luas saya, uh, tipsnya luas lukis. Bermaksud sektor ini... Kita tolak dengan segitiga yang tak berlorik dan kita akan dapat kawasan berlorik. Ha, jadi luas sektor apa rumusnya? Setengah R kuasa 2 teta. Tolak ini kita boleh guna setengah darat tapak darat tinggi. tinggi. Ha, dan dapatlah jawapannya 108.87. Ha, macam saya cakap tadi, okay, untuk bab sukatan membulat, tahu cari sudut, mencari panjang lengkok atau lilitan, mencari luas sektor, luas segitiga atau tembereng. Tips tadi, kalau perimeter, kita list. Kalau luas, kita lukis. Okey. Okey, masih kita boleh teruskan kepada bab seterusnya? Silakan cikgu. Ha, okay, mereka boleh. lagi. Okey, janjang. Saya rasa Nisa pernah dengar kan? Janjang. Yeah. Kalau pada pengetahuan saya mungkin jeng-jeng-jeng apa tu kan. <laughs> Okey, dekat sini kita tengok eh di very bahawa P2 dan Q ialah tiga sebutan pertama dah bagi tahu siap-siap sini hmm. janjang geometri. Yeah. Ha, jadi janjang geometri dan sekarang ni sah Soalan selalunya mesti ungkapkan dalam sebutan Q. Q. Ha, dia mesti uh, suruh kita buat dalam sebutan. Hmm. Ha, dah urang mengiralah menggunakan kalkulator ah yeah. dia nak kita faham konsep apply kan tapi dia bagilah beberapa pemboleh ubah mm -hmm. untuk kita ungkapkan Okay, soalan pertama dia nak sebutan pertama dengan nisbah sepunya janjang soalan seterusnya hasil tambah hingga ke tak terhinggaan janjang itu silakan adik-adik kita menjawab soalan juga di rumah samalah kita menulis Berapa nilai? baca soalan ni cikgu fahamkan soalan fahamkan dia tulis janjang geometri jangan tersilap rumus ha. rumus janjang geometri dia beri dalam uh, kertas soalan kalau ni. dia tersilap rumus tu dia boleh pergi pada rumus apa, cikgu ah uh, dia uh, memang uh, dekat sini dia orang akan terus dapat mm -mm. Uh, kesan uh, itu yeah. adalah rumus janjang geometri yeah. uh, sebab Yang dah penting. biasa kita buatkan cikgu dah bagi latih tubi selalu yeah. uh, dan ini tinggal lagi dua hari kan mm -mm. jangan risau jangan takut Jangan ha. takut masih jangan, jadi masa masa jangan jadi macam Nisa ha. jangan jadi macam Isa ya takut ni masih ada masih lagi saya tengok adik-adik kita di sini cikgu mereka yakin boleh jawab soalan cikgu yakin maknanya mereka tak takut dan diharapkan bersedialah hendaknya untuk menjawab juga adik-adik di rumah jangan takut ikuti cikgu dah bagi tips setakat ini agak banyak tadi saya tengok kan ha jadi hmm. ambil nota sama-sama latihan tubi kita pun tunggu rakan-rakan kita menjawab soalan janjang Okey, dah dapat jawapan untuk A? Uh, A equals to 4 over Q. Okey, sum to infinity? Uh, 8 per 2Q minus Q square. Okey, Wenki dapat sama Wenki? Okey, okay. uh, mating? Okey. Ini tim sama. Okey, jadi dekat sini kita tahu janjang geometri. Jadi belajar bila janjang geometri jangan tersilap tulis ya. Nisbah sepunya R. Okey, jadi R ialah sebutan selepas bahagi sebutan sebelum. Okey, jadi dekat sini kita tahu 2 per P. P kita adalah A tadi, sebutan pertama tadi. Dan kita tahu kita nak ungkapkan dalam sebutan Q. Jadi... Jadi dekat sini A sama dengan 4 per Q. Jadi R kita terus je ambil. Terus Q per 2. Okey. Dekat sini rumus sum to infinity. Rumus sum to infinity. Kita terus menggantikan ke dalam formula yang betul. Kita tahu A kita berapa. Dan R kita berapa. Dan awak dapatlah jawapan 8 per 2 Q tolak Q kuasa 2. Okey. Dalam bab janjang. Okey. Kita ada dua ya. Janjang yeah. aritmetik dengan janjang geometri. Janjang aritmetik ini dia punya jujukan A, A campur D, A campur 2D. Dan kita guna beza sepunya huruf D. Di mana sebutan selepas tolak sebutan sebelum. Kalau kita nak cari sebutan A campur N tolak 1D. Okay, hasil tambah ada tiga rumus. Kalau anda hmm. tengok sini. Rumus pertama N per 2, 2A campur N tolak 1D. Rumus kedua N per 2A campur TN. Dan rumus ketiga N per 2A campur L. L ini adalah last term. Okay? Hmm. Guna ikut apa yang diberi dalam maklumat. Lah. Yeah. Okay. Dan uh, kalau diberi hasil tambah, kita nak cari sebutan. Sebutan hasil tambah selepas tolak sebutan hasil tambah sebutan sebelum. Kalau kita nak cari T. Dan janjian geometri yang tadi anda buat tadi, jujukannya ialah A, A, R, A, R, R kuasa 2. Diwakili nisbah sepunya R, ...sebutan selepas bahagi sebutan sebelum. Rumus untuk uh, sebutan A R kuasa N tolak 1. Okay, hasil tambah ada dua. Uh -huh. Kalau R kurang daripada 1, A 1 tolak R kuasa N per 1 tolak R. Kalau R lebih besar daripada 1, kita gunakan A R kuasa N tolak 1 per R tolak 1. Okay, hasil tambah ke tak atau sum to infinity. Rumusnya ialah A per 1 tolak R di mana R kurang daripada 1. Selalunya lah soalan yang berkaitan dengan sum to infinity ialah nombor perpuluhan dijadikan pecahan termudah recurring decimal. Ini contoh recurring decimal. 0.151515. Okey. Semua okey ya? Semua okey agak terkesima masing-masing apabila cikgu menerangkan. Faham? Ha. Saya percaya faham mereka murid, faham. Sekalian, faham Alina. Ke? Alright. Ha, saya okay. rasa saya faham setakat ini. Mungkin saya boleh sama-sama mengikuti atau menduduki kertas SPM. Wah, satu jam setengah dengan Cikgu Nurbaiti terus boleh jawab ya Cikgu ya. Diharapkan yang di rumah juga pun sama-sama kekal fokus dengan kita Cikgu ya. Oh, setakat ini dah belajar fungsi, hmm. janjang, ada pula janjang geometri, aritmetik. Saya rasa macam wah gitu. Katakan membulat. Semua ya, dah banyak membulat. dah bagi markah dekat situ ha, semua. Kat situ pun dah banyak bagi markah. Jadi yang penting fahami soalan anda hmm. uh, apa yang diberi apa yang diberi apa yang dicari. Ah uh, pastikan baca soalan itu betul-betul yeah. uh, ada informasi yang dah diberi gunakan uh. untuk kira-kira uh, Jangan nanti. tersilap guna contohnya ajan uh, geometri sebab punya ah yeah, rumus uh. dia dan sebagainya. Kita ada apa selepas ini cikgu? Okey, seterusnya kita akan pergi kepada hukum linear. Okey, hukum linear okay, okay, dekat sini anda tahu ni 10 markah. Hmm. Banyak hmm. kan 10 markah hmm. kan? Ha, jadi perkara pertama dalam hukum linear kita nampak sini kita diberi okay. jadual. Baik. Okey. Bila diberi jadual ini adalah hubungan persamaan tak linear. Hmm. Daripada jadual ni kita ada kita kena buat jadual yang baru. Ha. Okey. Kita kena buat jadual yang baru, kita kena tengok kata kunci. Apa kata kunci dia? Plot XY melawan X. Okey. Jadi dekat sini murid-murid, saya nak anda buat uh, jadual baru bagi plot XY melawan X. Daripada apa uh, yang tidak linear tadi tu menjadi jadual baru. Ah, daripada tak linear ni yeah. kita nak jadi linear. Yeah. Jadi kita kena buat jadual baru. Hmm. Okey. Jadual baru ni kita punya kata kunci nak buat jadual baru ialah kita nampak plot XY melawan, melawan X. X. Yeah. Okey. Jadi informasi tu sudah ada, kata kunci pun dah jumpa. Ya. Yeah. pastikan anda jawab dengan betul. Kerakan kita pun fokus menjawab. Okey. Jadi Perkara pertama bila jawab soalan ni yeah. buat jadual baru mm -hmm. tengok kata kunci. Ha, soalan ini memang banyak markalah 10 yeah. markah. 10 markah. Ha 10 markah daripada kertas. Kalau kertas, kertas 2 100 markah tadi dah 8 ke 10. Ha soalan tadi soalan a ha. uh, apa sukatan membulatkan membulat, sukatan membulat. Ha. maaf. Kalau yang ini 10 lagi. Ha nampak hmm. tak sebenarnya kalau faham konsep rumus yang betul dapat jawab dengan baik. Senang je buat markah cikgu kan? Ah, okay. Saya yakin uh, murid dah buat jadual baru. Yeah. Okay, jadi bila dekat sini, ini adalah jadual baru. Daripada jadual ni kita tahu tadi XY. XY ini paksi Y kita lah. Yeah. Melawan X. Ah, dekat sini cikgu nak ingatkan hmm. sekurang-kurangnya dua tempat perpuluhan. Hmm. Okey. Kalau dekat sini kita nampak seterusnya lukis garis lurus penyuaian terbaik. Yeah. Ha. Apa itu garis lurus penyuaian terbaik? Line of best fit. Kalau tengok gambar raja A ni, ah betul. Okey, B pula salah iaitu bilangan titik yang tidak terletak pada garis lurus penyuaian terbaik mesti lebih kurang seimbang. Jadi kat sini kan gambar raja A anda tengok kan. Okey, ini ke atas ni ke bawah seimbanglah kan. Ha. Yeah. dan pada B dua-dua dekat atas. Okey. Jadi ini adalah graf yang telah dilukislah. Okay, graf yang telah dilukis, pastikan memotong paksi Y. Okey, pastikan memotong paksi Y. Ah ha, jadi ini adalah garis lurus penyuaian yang terbaiknya. Jadi kalau kita nak cari, kalau yeah. kita tengok soalannya, dari graf anda, ah ha, dekat sinilah persamaan tak linear kita tukar kepada persamaan linear di mana kita tahu punca kuasa H ialah kecerunan. Okey, jadi dekat sini cikgu ambil daripada graf, cikgu ambil titik pertama. Okey, titik, uh, titik, uh, selalunya cikgu ambil titik last dengan titik pertama ataupun titik yang berada pada garisan lah yeah. tersebut. Uh, jadi, cikgu pun dapat nilai H sama dengan 51.36. Mm. Dan bagi nilai pintasan pula, semua kena rujuk sebab soalan tulis berdasarkan graf. graf. Jadi dekat sini kita baca apa yang memotong paksi Y dan dapat negatif 4, kita gantikan. Dan jangan lupa empat angka bererti. Okey, jangan bererti. lupa empat lah angka bererti. Okey, macam soalan ini ada special sikit, dia ada kesilapan. Yes. Okey, tapi uh, senarai semak untuk bab ini, okey, kita kena tahu penukaran bentuk linear. Okey, pembentukan persamaan y sama dengan mx plus c. Okey, kalau kita nak tentukan nilai-nilai pemalar macam tadi h dengan nilai k, kita mesti membandingkan perbandingan. Mm -hmm. uh, lepas tu penentuan maklumat berdasarkan garis lurus penyuaian terbaik yang kita dapat tadi. Yeah. Uh, kemudian persamaan garis lurus penyuaian terbaik Selalunya nya uh, dalam uh, soalan uh, dua sahaja. Sama ada bagi graf log atau bukan lah ha. ha. tapi kita tak tahulah yang mana satu masuk ha, ya. antara persedia ajalah ya adik-adik semua rasanya ha. semua dah Wah, banyak sangat input yang kita dah beri setakat ini. Banyak topik-topik yang kita dah cover cikgu ya banyak. dan tips juga petua ada terselit-terselit tu rasa rahsia kan. Ah ha, jadi beri perhatian lebih kawan-kawan kita pun sudah sama-sama membuat latihan to be yang cikgu sediakan dan di rumah pun kekal bersama kami. Mungkin ada yang nak kena minum air dulu ni, nak kena ada serap lagi input-input input yang akan datang ni. Jangan ke mana-mana kita berehat sebentar kembali selepas ini. Road to success SPM 2020. TV KPM Kekal fokus bersama kami di Road to Success SPM 2020 masih bersama Cikgu Baiti dan rakan-rakan daripada SMK Serama Sungai Buloh. Topik kita, subjek kita pada hari ini adalah matematik tambahan pecutan kerana 10 Mac ini calon-calon SPM 2020 akan menduduki peperiksaan matematik tambahan. Tadi kita dah sudahi sebelum berehat tadi topik hukum linear. Jadi kita nak teruskan Cikgu, apa topik seterusnya Cikgu? Silakan. Okey, topik seterusnya ialah taburan kebarangkalian. Okey, taburan kebarangkalian ada dua, iaitu taburan binomial dengan taburan normal. Hmm. Yeah. Okey, mari kita lihat uh, soalannya. Okey, jadi soalan yang diberikan, Rajah menunjukkan graf sebuah taburan binomial bagi pembeli ubah rawat diskrip X Okay, diberi bahawa PX kurang 3 sama dengan 0.5688 cari nilai H. B pula cari X lebih besar dari 3. Okey, dekat sini murid kena mentafsir graf caburan binomial. Ya. So, graf yang diberi murid perlu tafsir dan hmm. mendapatkan jawapan kepada soalan yang telah hmm. diberikan. Dan menggunakan informasi yang ada, Cikgu. Ya. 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 Baca soalan jangan terlampau gementar tiba-tiba tersalah baca. Saya macam nampak nombor tu lain je kan. Okey, baca informasi yang diberikan, tafsirkan graf dan boleh jawab soalan insya-Allah. Nilai H cikgu ya. Saya kira lah sekali ya. Nilai H di mana tu? Okey. Wah, graf ni kalau saya lukis balik ni kat sini. Biasanya kalau soalan begini kan cikgu, agak-agak berapa lama yang mereka Uh, perlu habiskan masa. Adakah yang soalan sebegini agak panjang atau pendek? Ah tak pendek. Yang ni ah, pendek. Sayanya masuk dalam kertas satu. Kertas satu. Ah. Jadi kalau kalau kertas satu, kalau soalan macam ni mungkin dalam 3 minit. Ah. Biasanya cakap satu markah 1.5 minit. Penguntukan masa. Okay, ya. Tapi tengoklah kalau pelajar tu dah dia selalu praktis kan. Jadi hmm. dia dah ah okey ni dah terus tahu apa nak cari. Dia ah. tengok je dia, dia, dah tengok terus... dia tengok je dia dah tahu dah ah, apa dah nak dah cari. Ya, yang penting banyakkan latih tubi ya supaya tidak Memang. salah menggunakan rumus hmm. dan sebagainya. setiap dah hari sudah. kena praktislah. Ya, ada yang dah sudah? Nampak dah berhenti menulis masing-masing? Okey. Okey. Uh, boleh tak anda paparkan jawapan nilai H? Nilai H anda berapa? Okey, anda paparkan, Rakan -rakan. silakan tunjuk. Ya. Okey, H sama dengan 0.3151 ya. Kebah jawapannya? Okey. Eh, dua, dua, ada 0.2181. Oh, okey. Ada yang 2151. .215 215 okey. 2151 dan 2181. 215 oh, ada dua jawapan pula. Ha. Ada dua jawapan macam mana cikgu? okey. Sebelum kita pergi, saya nak tahu jawapan untuk B dulu. Okay. X lebih besar daripada 3. Silakan tunjukkan jawapan P, uh, X lebih besar daripada 3. Ha. Uh, atas sikit Farisha. Oh itu jawapan 2.181 tu jawapan uh, B. Oh yeah. 0.1 sampai Okey 0.2181. Oh tadi 0.2151. Ya ya. Yeah. yeah. Okey. Okey okay, mari kita pergi ke slide seterusnya. Okey. Okey ni adalah graf uh, taburan binomial yang hmm. kita kena uh, uh, baca. Ya. Yeah. Eh. Tak apa cikgu biarkan di situ. Okay, Cuma conteng je, tak beri. apa. Nak tunjuk pada okay, Jadi dekat kita. sini kita, ta kita tahu the whole probability is one. Mm -hmm. okay? Jadi kita ya, soalan tadi uh, dinyatakan adalah uh, P X kurang 3. 3. Ha, uh, jadi bila X kurang 3, kita tahu kita nak X kosong, mm -hmm. kita nak X satu, dan kita nak X2. Sebab tiga ni tak termasuk. Tak ada tanda dekat bawah tu. sebab dia kurang uh. dari tiga. Ya, yeah, kurang dari tiga. Okey, jadi dekat sini kita baca je. Kalau kosong, kosong poin kosong satu kosong lima. Okey, tambah uh, H. Okey, kita tahu yang satu ni H. Kita nak cari dan nilai H. Dan yang, yang sat, uh, yang dua uh, dan... Dua ini kita tahu bacaan dia 0.3412. Dan dia dah bagi siap-siap dalam soalan. Dia hmm. dah bagi siap-siap yang X kurang 3 sama, sama dengan, dengan 0.5688. Ha, jadi kita pun ha, congaklah ha, dan kita dapat H0.2151. Jawapan ni, soalan 1. ni agak direct cikgu ya? Dia dah yeah, bagi semua. direct. Ha, dia bagi ah. semua cuma kita kena pandailah baca graf. Ha, kena tafsirkan yeah. graf ni. Okay, ha, baik. kalau macam B pula dia ada sedikit non routine. Okay. Ha, dia bagi kita fikir sikit. Mm -hmm. okay? macam B pula x lebih besar daripada 3, jadi anda tahu, anda tahu anda nak 4 dan anda nak 5. 5. Okey, anda tahu anda nak empat dan anda nak lima. Yeah. Ha, jadi, dekat sini kalau kita name, tengok sini kan Nisa kan, tengok, mm. ada tak diberinya? Tak, tak ada kan? Tak ada, dia ha. ada tak juga cikgu. Jadi, dekat sini kita kena fikirlah. Fikir, kita tak tahu. Jadi, macam mana kita nak cari? Betul. Okey, jadi kita tahu semua ni probability is one. Mm -hmm. ha, jadi, apa yang kita tak nak? Kita nak empat dengan lima kan? Yeah. Jadi, kita tak nak kosong, satu, probability dua, dengan tiga. tiga. Ha. Jadi, kat sini kalau tiga dia punya kebarangkalan H. H kita dah hmm. ada 0.2151. Ya. Yeah. Ha, dan yang tadi kan soalan A dia mesti berkaitan lah. Selalunya dia akan berkaitan. Jadi yes. soalan A pula... Kita tahu kita dapat probability 012 ni adalah 0.5668. -hmm. Jadi kita pun tolak kita dapatlah ke kalian dia 0.2181. Jadi jawapan ada dekat kita ha, betul okay. semuanya. Betul kita semua. yang tersalah baca kat bawah hati cikgu. Okey ya. okay. tahniah. Okey. Okey kemudian seterusnya okey ini ialah uh, normal eh. Mm -hmm. uh, bukan normal piawai eh normal eh. Okey. Okey, okay. cuba jawab. Okey, dekat sini Raja menunjukkan graf taburan kebarangkalian. Kita nampak je bell shape ni kita dah tahu dah ini taburan normal. Yeah. Ha. Okey, kebarangkalian bagi satu pemboleh ubah rawak x, okey. Okey, soalan pertama nyatakan nilai min. Soalan kedua, jika luas kawasan berlorek ialah 0.38, nyatakan nilai bagi x di antara 5 15, okey. Cikgu kalau uh, bell shape graph uh, taburan normal, kalau taburan tidak normal adit ah, ada. dia, dia tak binomial ada, dia. dengan taburan normal cuma tab, ya. ini adalah taburan normal. normal lagi satu taburan normal py ah, Nanti saya okay. ha ya. hmm. saya banyak ni nak kena ulang kaji hmm. balik cikgu maklumlah sekolah dalam lama tinggal nanti saya ha. akan terangkan apa ya. bezanya iya ya. ha ha sama samalah kita ya cikgu matematik ha. cikgu adm saya jangan marah ya cikgu Suzila <laughs> ha saya pun oklah okay sama samalah ulang kaji kita mencari nilai p oh ada yang dah berhenti menulis cikgu laju Dah boleh bagi jawapan ke? Adik-adik kita? Okey, berapakah nilai min? Berapa? Sepuluh. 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 Okey. Uh, okey, B pula. Okey, B. Okey, buat lagi. Ada. Ke mereka dah jawab sekaligus tadi? Ada yang dah jawab soalan dah B? Dah jawab ke B? 0.24. 0.24. Okey. Okay, kalau kita tengok tadi, mm -hmm. macam saya cakap, bell shape ni adalah taburan normal. Yeah. Okay, sebab kalau taburan normal piawai, min dia mesti kosong yeah. kat tengah. Mm -hmm. okay, jadi min kat sini 10. Jadi 10. terus kita baca 10. Mm -hmm. Satu markah. Okay. Kemudian yang B pula, kita tahu dia nak julat 5 hingga 15. Jadi sini kalau kita nampak kan, dia punya... Uh, dia punya Sini 15, 15, 10 jadi kita buat lagi luas kat situ yeah. nampak Teringat dia hati. punya simetri simetri yeah. lepas tu mm -hmm. luas dia maknanya kita tahu ni separuh ni ialah 0.5 luas mm. apa ta ta taburan normal ni maknanya separuh 0.5 jadi kita dah tahu kawasan belurit ni 0.38 ya yeah. Jadi 0.5 tolak 0.38 itulah kita dapat 0.12. Okey. Jadi kalau 0.12 kita nampak kan sama dia yes. nak 5 dengan 15 ini baru separuh. Okey. Bila kita sama darab jadi darab dua lah luas darab kawasan berlorek yang sama kita so, ada dua Ah ha, jadi 0.12 darab dua itulah dapat 0.24. Okey. Mudah ke setakat ni adik-adik? Mudah ke? Ah, kedah dah. Saya nampak ada yang dah menggaru kepala, ada yang dah apa menyapu peluh masing-masing. Semua masih okey. Kalau okey, thumbs up dekat Kak Nisa. Boleh? Adik-adik okey ke? Okey semuanya. Baiklah, kita teruskan, cikgu. Okey. Okey, ini satu soalan. Ya. Yeah. Okey. Dekat sini, uh, boleh saya tanya murid-murid? Uh, ini taburan binomial ke taburan normal? Siapa boleh jawab? Bi binomial. Binomial. Macam mana anda tahu ini taburan binomial? Hmm, kalau dia tak state, memang totally binomial. Lah. State apa? Uh, statement yang tu taburan normal. Okey. Yang lain? Sama jawapan dengan Iqbal? Kau ada jawapan lain. Ke ada jawapan lain? Semua macam setuju, setuju, okay, setuju. setuju. <laughs> Okey, jadi dekat sini selalunya ini adalah taburan binomial lah. Mm -hmm. Okey, jadi uh, didapati bahawa 20% daripada murid-murid dari Kampung Aman berjalan kaki ke sekolah. Lapan orang murid dari Kampung Aman dipilih secara rawak. Mm -hmm. Cari kebarangkalian bahawa tepat 3 orang daripada mereka berjalan kaki ke sekolah. Okey, saya bagi anda masa untuk jawab soalan cari kebarangkalian bahawa tepat tiga orang. Berapa kebarangkalian di mana? Informasi dekat situ, dia kata 20% pelajar daripada kampung aman berjalan ke sekolah. jika 8 pelajar dipilih secara rawak, pilih kebarangkalian tepat tiga orang yang berjalan ke sekolah. Wah, saya pun dah start... Me, <laughs> Uh, memikirkan ha. 20% dan sebagainya. Adik, Adik kita terus mereka angkat fan semua laju. Macam manalah saya nak selaju mereka cikgu ya. Ada yang ni mungkin kita, kita boleh kita pilih, dah pilih selalu cikgu. buat latihan tubi. Dah selalu buat latihan tubi. Kita akan hmm. Ha, laju lah Ya. Banyak kali cikgu ingatkan ya kalau selalu buat latih tubi akan laju, lebih mudah menjawab soalan, lebih yakin. Ini dah tahu dah apa dia apa dia. Ha, jadi dalam seduh hari ni kalau rasa masih perlu mengulang kaji, lakukan. Dengan tips yang cikgu dah beri ni, ada yang boleh kongsikan jom. Cikgu mungkin boleh pilih salah seorang daripada mereka. Ha, hmm. Untuk uh, menyatakan jawapan masing-masing. Bagi, ha, bagi penerangan lah ha. bagi penerangan sekali, silalah sila. sila. Okey, biar tunggu dua orang buat dulu. Ha. Selalunya soalan ni memerlukan masa jugalah. Ya. Ha, sebab dia kena baca. Fahami, ha. tafsir maklumat diberi, hmm. kata kunci dan sebagainya. Ada yang dah berhenti menulis nampaknya? Dah siap ke? Dah siap dah? Adik-adik semua dah siap kan? Saya rasa boleh cikgu. Ha. Okay. Apa perkara yang pertama anda buat dekat sini? Siapa nak jawab? Ha. Farisha, apa yang anda buat kat sini? Apa yang anda nampak? Data yeah. yang boleh dikeluarkan? Maklumat yang boleh dikeluarkan? Kita buat jadual. Okey, kita buat jadual. jadual. Apa dalam jadual tu? Uh, 0.2 dengan 0.8. Okey, 0.2 tu apa? 0.2 tu probability untuk berjalan kaki. Okey, 0.8 uh, untuk yang tak jalan kaki ke sekolah. Okey. Boleh awak paparkan jawapan awak? tunjukkan jawapan Farisha. Okey, nampak tak? Ya. Yeah. Okey, jadi kita tengok Farisha dia buat jadual mm -hmm. 0 1 2 3 4 5 6 7 8. Okey, lepas tu patah balik. 8 okay. 7 6 5 4 3 2 1 0, cikgu. Ha, yeah. okey. Jadi bila uh, lepas tu a uh, Farisha, macam mana awak tahu awak ambil tiga saja Farisha? Sebab dia kata a uh, cari kebarangan kalian bahawa tepat tiga orang, tepat tepat exactly bermaksud kita ambil 3. 3 ya. Okey. Okey, terima kasih Farisha. Terima kasih. Okey. Jadi, aa, dekat sini aa, macam Farisha cakap tadi, okey. Bila anda dapat jawapan ni, taburan binomial eh sebab tak dinyatakan taburan normal. Mm -hmm. Jadi kita tahu 20% adalah mewakili awak punya mm, p mm -hmm. dan pelengkapnya q 1 tolak P 0.2, 0.8. Yeah. N kita, ini N eh. Okay, N kita 8. Jadi kita senaraikan 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 patah balik. Dia yeah. ada banyak kaedah sebenarnya Nisa sah. Yeah. Okay. Patah balik sampai uh, 8. Okay. Kemudian kerana kata kunci kat sini tepat tiga orang mm -hmm. kita pun menggunakan rumus ncr okay? n c kita tahu kita nak tiga kemudian darab dengan 0.2 sebab bila kita dah highlight kita dah tahu dah yeah. kita nak tiga kan kita highlight kita baca ke atas kita kat tiga ni atas dia apa dia ha 0.2 mm -hmm. ha so itulah kenapa dia kat sini 0.2 okay. 0.2 kuasa 3 kita ambil kat sini lepas tu darab Ha, sebelah dia apa 0.8 0.8 kuasa, kuasa 5, 5. Ha, jadi dalam ha, bila ha, penulisan kalau tak ada darab ni tak apa okay. tapi dalam kalkulator kita mesti buat darab. Kalau tidak kita tekan kita akan dapat match error. <laughs> max ah, error. Jadi Terus. mesti ada darab lah. Dalam yeah. kalkulator, mesti letak ada darab kat sini mm. ya. Jadi kita akan dapat jawapan. Ingat minimum 4 angka bererti. bererti 0.1468. Okey. Jadi. Saya so, um, masih ikut. <laughs> Okey boleh lagi? Boleh. Saya percaya okay. mereka boleh cikgu. Okey. Sekarang ni uh, kita kita dah tak ada soalan. Yeah. Okey. Tapi kita nak pergi kepada bahagian kegemaran semua pelajar. Ya. Yeah. Okay. Ini yang dikatakan jawab bahagian C dahulu, cikgu. Ha dalam ha. kertas 2. Yeah. Okey dalam kertas dua. Okey jadi bahagian C ni a uh, selalunya kita akan galakkan bila dapat je uh, uh, kertas petang eh pukul yeah. 2 suku mm -hmm. 2 jam 30 minit bila dapat je kita akan cakap dengan murid okey jawab dulu. Ha, jawab dulu, apa bab yang ada dalam bahagian C okay. Ha, Kita ada empat bab, jawab dua. Okay, kalau uh, nak jawab lebih tak apa, kalau ada masa tapi uh, akan dipilih, maknanya markah yang terbaik dipilih. Lah. Okay. Jadi jawab dua daripada empat. Okey, dekat sini bab yang selalulah kebiasaan pelajar akan hmm. buat ialah uh, nombor indeks. Uh, apa yang ada dalam nombor indeks? Okey, dia akan suruh cari indeks. Okey, dia akan bagi jadual ke, dia bagi statement, dia akan suruh cari indeks. Ya. Yeah. Kedua, indeks gubahan. indeks gubahan kita tahu lah hasil tambah indeks darab pemberat bahagi dengan semua pemberat. Pemberat. Okey, lepas tu kita akan cari harga menggunakan indeks. Dia akan mintalah untuk cari harga menggunakan indeks. Okey. Dan kadang-kadang dia akan bagi kes tiga tahun. Kes tiga tahun yeah. ni cikgu? Ya, okay. yeah, kes tiga tahun. Okey, okay, itu adalah bab pilihan yang pertama lah. Yeah. Selalunya murid akan pilih. Okey, yang kedua ialah penyelesaian segitiga. Okey, penyelesaian segitiga ni murid-murid kena tahu apa itu petua sinus. Yeah. Okey, kedua petua cosinus. cosinus. Ha. Ketiga luas dan ada kes ambiguity. Okey. Uh, saya nak uh, tanya murid-murid. Yeah. Okey. Murid-murid saya. Okey. Uh, bolehkah kita menggunakan uh, rumus dalam penyelesaian segitiga ni petua sinus, petua cosinus ke dalam bab sukatan membulat tadi? Ha, sebab dia sama cari yeah. darjah sudut. Boleh tak kita gunakan murid-murid? Boleh ke tak? Boleh. dia macam Hah? boleh. Okey. Ah uh, Wenkit boleh ke? Dengar ke tak dengar ni? Meeting? Tapi dia angguk cikgu, dia boleh. Okay. Boleh okay. dia cakap. Cik Munira boleh tak? Boleh, boleh. Okey, Adlina? Boleh. Boleh. Uh. Farisha? Farisha dah jawab yang pertama <laughs> <Farisya> tadi. dah jawab ada <laughs> tadi, angguk. Okey. Ah Iqbal, boleh ke sukatan membulat punya rumus kita guna dalam penyelesaian segi tiga? Kalau sukatan membulat kalau guna dalam rumus segi tiga boleh tapi kalau rumus segi tiga dalam sukatan membulat tak boleh. Haa. Iqbal, salah situ Iqbal. Okey sebenarnya tak apa, tak apa. penyelesaian tak apa tak apa kita masih ada masih lagi jangan yeah. takut jangan takut okey. Selalunya kita boleh guna formula rumus penyelesaian segi tiga ke dalam sukatan membulat tapi hmm. jaranglah rumus sukatan membulat kita gunakan sebab hmm. selalunya suatu membulat dia ada uh, right angle triangle. Dalam yeah. ni penyelesaian segi tiga jaranglah. Mm -hmm. Okey. Okey, kemudian adalah pengaturcaan linear. Okey, pengaturcaan linear ialah graf lah. Ah yeah. ha, dekat sini pelajar kena hafal istilah kata kunci. Kata kunci. Ketaksamaan. Ah ha, ketaksamaan. Kalau sekurang-kurangnya apa simbol dia? Mm -hmm. Okey, lebih besar atau sama dengan. Yeah. Kalau selebih-lebihnya apa simbol dia? Okey. Kalau uh, kurang, uh, kurang macam ni. Yeah. Uh, tak ada bawah. Uh, jadi bila buat graf, kita tahu kalau ada simbol yang ada dekat bawah ni, graf dia akan solid line. Mm. Uh, tapi kalau tak ada simbol kat bawah ni, kita tahu dia akan jadi dash putus, line. Putus-putus dia. Ya. Garis putus-putus. Okey. Uh, jadi uh, kena fahamlah istilah kata kunci kena hafal. Yeah. Okey, ini macam mana dia punya simbol. Okey, kemudian dia akan suruh cari maksimum ataupun minimum. Okey, dia akan suruh cari maksimum ataupun minimum. Okey, dan last but not least dalam bab gerak ialah gerakan pada garis lurus. Okey, uh, ini ialah uh, mencabar sikit diguruni oleh... Uh, ini yang diguruni tu uh, cikgu. Ini sikitlah. Jadi jaranglah yeah. murid jawab. Tapi mm -hmm. sebenarnya kalau kita faham istilah kata kunci dia, mm -hmm. kita boleh tahu. Okey, daripada sini uh, kalau sesaran nak pergi kepada uh, halaju, halaju pergi kepada pecutan, kita akan gunakan uh, pembezaan. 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 Okay, kalau dari pecutan, pecutan. pergi kepada halaju. halaju, kemudian pergi kepada sesaran. sesaran, kita akan pergi kepada pengamiran. Pengamiran atau okay. integration. Mm -hmm. Okey, kita ada masa sedikit lagi Nisa, Sarah. Jadi Boleh, saya cikgu. nak ulang baliklah uh, untuk uh, slide yang pertama mm -hmm. pasal fungsi tadi. Boleh cikgu. Okey. Jadi kertas bahagian C yang ada empat soalan tu jawab bahagian dua. C. Kebanyakan Jaipal. yang mereka akan jawab dululah. Ha, cikgu pun dah kongsi-kongsi tips. Selalu diingatkan supaya jawab soalan kegemaran dahulu supaya lebih mudah. dah keluarkan dah, dah ada bahagian yang dah jawab tu jadi dah lega. Dan boleh teruskan ke soalan yang seterusnya. Okey, macam tadi yeah. saya nak ingatkan balik. Okey kuasai tajuk bermaksud kita ada 21 bab. Mm -hmm. Okey. Markah kita adalah 180. Tengok kata kunci yang untuk kedua kertas saya. Ha, untuk kedua. Kertas 1 80, kertas 2 100. 100. Ha, jadi ha, sekarang ni bila dalam peperiksaan mm -hmm. apa pahami soalan. Okey macam yeah. tadi kita pergi kepada bab fungsi. Yeah. Okey dekat sini kita nampak pola kan. Mm -hmm. Ini ialah objek. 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 Pergi kepada... Image. Ha, itulah yang dinamakan... Hubungan. Ha, Okey. Jadi... Kalau dalam ni kita nampak... Ya. Ha, objek... Pergi kepada imejnya 17. Itulah kenapa... Ungkapkan hubungan tertetip... Negatif 4... Pergi 17. Okey. Ha, Okey, kemudian... Dekat sini kan tadi anda teka Cari apa nilai K nilai kan. K. Ha. jadi dekat sini kita nampak eh ha. sebenarnya dia ada lagi soalan tambahan yang boleh ditanya dekat sini. Okey, baik. Ha. Okey, apakah ungkapkan apa apa fungsi ni? Dia tanya apa fungsi ni. Jadi yeah. bila dia tanya fungsi ni, itulah pelajar boleh teka. Dekat sini pelajar akan tahu fungsinya ialah gx. Okey, dia akan tanya menggunakan tata tanda fungsi Okey, dekat sini pelajar tahu sebenarnya datang daripada X kuasa 2 tambah 1. Okey, kalau kita tengok kat sini kan. Okey, kita ambil negatif 4 ni kan. Yeah. Okey, negatif 4 kuasa 2. Mm -hmm. Alamak. Tak keluar okay. dua-dua. Okey, ada cikgu. Okay. <laughs> tambah 1. Yeah. Jadi kita tahu negatif 4 ni kan 16. Yeah. Okey, tambah 1 itulah jawapan dia 17. Mm. Ha, cuba kalau kita buat yang lain pula. Okey, 4 pula kan. Ha, 4 pun sama dengan 17 kan. Yeah. Okay, 4 kuasa 2 tambah 1 tambah pun kita 1. dapat 17. Ha, ah yeah. macam ni dapat tadi 10. Sebab kita tahu okey kalau kita buat 3, okey 3 kuasa 2 tambah, tambah 1. 1. Jadi ha. 10. Jadi dekat sini murid akan nampak pola. Itulah dia kenapa dia boleh teka 10. Dan selalunya kalau julat ni julat adalah pada bahagian a uh, ni. Ni julat adalah pada yeah. bahagian y eh, y ataupun pada bahagian domain mm -mm. tapi mesti buat keli braces. Curly Ah, pasti kali buat curly braces. Sekejap. Ni kalau kalau ada yang tertinggal nanti dah hilang markah kat situ okay. je ya. Ah, uh, memang tak dapat markah. Mm. Terus kosong. Okey. Jawapan okay. dah betul sayang tertinggal pula. Curly braces tu mm, um, dah hilang okay. markah. So dekat sini Okey, macam uh, jenis hubungan ada empat. Ya. Yeah. Okey. Okey, satu ke satu, jadi kita tahu eh kalau satu-satu, kalau kita lukis gambar rajah ni, mm -hmm. ha, ni rupa dia. Yeah. Ha, tapi kalau satu kepada banyak, okay, satu kepada banyak, rupa dia macam ni, tanda kurang. Ha, tapi dia boleh, tapi sebab ada tanda kurang, kita satu kepada satu. Yeah. Macam ni tadi, murid jawab banyak kepada satu sebab nampak tak? Mm -hmm. ha, dia nampak je macam ni selalu, banyak, banyak image kepada, banyak objek tapi ada satu image. Okey, tapi kalau kita nampak kan, bila tanya image dengan objek, tak ada keli braces. Ha, tak ada kali braces. Ha. ha. kalau ungkapkan hubungan dalam bentuk pasangan tertib, ha, mesti ada kali braces. Object, image. Object, image. Okay. Saya nak tanya murid-murid. Okay. Kalau soalan saya kan, sebab tadi kalau kita tengok senarai semak. Okey. Uh, adakah itu fungsi? Jadi dekat sini, kita tengok adakah ini fungsi? Kalau kita tengok hubungan dia. Mm -mm. Sekali lagi soalannya cikgu, apa itu ha. fungsi? Adakah ada ini fungsi berikan sebab. Kenapa sebab awak kata dia fungsi? Ini tidak melibatkan kira, -kira kan cikgu kan? Ah ha, tak ada. Tak dia ada. kena tengok, ah ha. ha, dia tahu. Dia kena tengok, kena ha. tafsirkan. Ah ha. adakah ini fungsi? Temenung semua tengok. Hmm. <laughs> soalan bonus tengok. pada hari ini. Ah ha. soalan bonus. Senyum, Parisha. Alamak cikgu ni bagi soalan ekstra pula, ya. Agak-agak ada tak yang sudah dapat menafsirkan adakah itu fungsi dan kenapa kalau anda mengatakan itu fungsi ataupun tidak? Ada yang nak kongsikan? Okey. Cik Munira, macam yakin hmm. je. Cik Munira, Munira ini fungsi silakan. atau tidak? Fungsi. Fungsi. Ha, berikan sebab kenapa, kenapa? kenapa awak kata ini fungsi. Ya. Yeah. Ya. Okey, dia sebenarnya kalau fungsi ada dua je, satu yeah. ke satu dan banyak kepada satu. Ini adalah yeah. fungsi. Okey, yeah. sebab dia menyatakan uh, satu, uh, dia ada satu objek, okay, hmm. satu kodomen. Okey. Jadi yang di rumah pun, ha, dapat ke tak jawapan yang tadi soalan ada itu fungsi dan kenapa? Hmm. Dan kawan kita Encik Muda telah berkongsi jawapannya di mana graf tadi itu adalah uh, fungsi. Uh, so ha, dia jawapan dia fungsi sebab kerana dia lebih hubungan kepada, dia banyak kepada banyak satu. Kepada satu. Ha, okay. uh -huh. ha, macam tadi kan kenapa yeah. ada nilai salah kan? Yeah. Ha, jadi ha. kena buat pembetulanlah dekat sini. Dekat situ. Ha, jadi nyatakan nilai yang betul. Yang betul. Ha, masukkan balik. That's why kita yeah. 21 dan ini diberilah Okay. Baiklah, Cikgu. Saya rasa tak sedar kita dah 1 jam 30 minit ha. memecut dah berpeluh-peluh okay. dah ni, Cikgu. Jadi sekarang ini, yeah. Nisa, uh, kita uh, hanya membincangkan beberapa yeah. tajuk. Beberapa tajuk. Uh, jadi selepas ini, murid-murid hmm. uh, boleh gunakan uh, tips yang saya bagi tadi untuk topik-topik uh, yang kita tidak sempat yeah. bincangkan. Ya, yeah, betul. Okay. Sekali lagi diingatkan kalau tengok kertas... Uh, peperiksaan tersebut jangan lupa untuk uh, tengok apa yang soalan tu mahu, cari kata yeah. kunci, gunakan rumus yang betul dan jangan jangan lupa macam kalibrasi uh, dan sebagainya mm. untuk mengelakkan anda hilang markah. Jadi cikgu apa yang boleh. diberi yeah. apa yang dicari. Apa Jadi yang dicari? ingat kita mm. peperiksaan pada 10 Mac. Yeah. Jangan risau, jangan tak Jangan takut rujuk balik pada semua kandungan tajuk mm -hmm. terutama tajuk-tajuk pilihan anda nak jawab yeah. pada 10 Mac ini. Mm -hmm. Okey, jadi dekat sini kekuatan tidak datang dari kemampuan fizikal tetapi ianya datang daripada semangat yang tidak pernah mengalah. Okey, jangan mengalah. takut, jangan risau ada masa lagi rujuk balik semua tips yang saya bagi tadi. Mm -hmm. Okey. Jadi saya Okey, saya ucapkan selamat Berusaha hingga ketitisan terakhir dan moto saya ialah modelers. Yeah. Modelers kita tahu kan yeah. mesti positif. Jadi modelers kita mesti menang mesti berdasarkan menang. norma baharu kita ni kan. Yeah. Ha, jadi uh, do your best mm -hmm. pada 10 Mac 2021 nanti. Ya, terima kasih Cik Gunur Baiti. Diharapkan apa yang dikongsi dengan kita di episod hari ini memberikan manfaat dan banyak input untuk mereka yang bakal menduduki kertas matematik tambahan. Terima kasih kepada adik-adik daripada SMK Siara Mas Sungai Buloh juga kerana bersama-sama dengan kami di Road to Success SPM 2020. Kepada mereka di luar sana, jangan lupa ulang kaji-ulang kaji juga. Tetapi jangan lupa untuk menjaga kesihatan supaya kekal segar, kekal sihat pada hari peperiksaan anak-anak nanti ulang kaji sampai tengah malam mengantuk pula ya cikgu study smart ni orang kata baiklah apa yang anda belajar hari ini diharapkan bermanfaat dan sentiasa menjaga SOP ketika di sekolah kepada mereka yang mengambil peperiksaan dan ikut arahan pihak sekolah dalam pada kita melawan ataupun berperang dengan kertas peperiksaan kita berperang juga dengan covid-19 kita masih belum menambah baiklah sekali lagi saya ucapkan terima kasih banyak-banyak kepada cikgu Nurbaiti saya pun rasanya dah terbuka sedikit kotak yang terkunci ni dulu zaman-zaman sekolah Sekolah, dah terbuka sikit, dah sedikit memahami Alhamdulillah diharapkan penonton di rumah juga mendapatkan input yang cukup bermanfaat untuk peperiksaan yang akan datang. Baiklah cikgu, sekali lagi terima kasih Terima kasih adik-adik Nanti di sekolah jangan lupa, norma baru tangan di dada ucapkan selamat ataupun terima kasih cikgu. Teruskan menonton Didik TV KPM Assalamualaikum, bye Lama cikgu, Lama kawan-kawan Didik TV KPM Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Saya ibu kepada Cikgu Mirah Binti Mama Ali Mengucapkan selamat maju jaya kepada semua calon-calon SPM bagi tahun 2020 Dan terima kasih Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Saya Sulaiman bin Saleh Bapa kepada Nurul Adina binti Sulaiman saya ingin mengucapkan selamat majlis daya kepada anak saya dan rakan-rakan. Good luck.